bersempena memperingati sambutan Hari Raya Aidiladha. Lebih seramai 58 orang yang terdiri daripada keluarga yang kurang berkemampuan dan anak yatim bagi penduduk kampung Sungai Traban telah diadakan satu majlis sumbangan derma anak-anak yatim dan kurang berkemampuan. Majlis yang berlangsung di Masjid Kampung Sungai Traban berkenaan turut hadir Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang juga selaku Ketua Kampung Mumong Yang Berhormat Haji Muhammad Yusof bin Dulamin serta Ketua Pegawai Al-Ehwal Ugama Daerah Melayu Haji Asminan Haji Cucu yang turut menyempurnakan penyampaian sumbangan dengan diiringi Ketua Kampung Sungai Traban Awang Haji Muhammad Marsidi Haji Muhammad Sara selaku pengerusi majlis. Sumbangan derma ini pada awalnya diasratkan sebagai sumbangan dalam menyambut Hari Raya Aidilfitri. Namun memandangkan pelbagai urusan dan masa tidak mengizinkan, maka atas kesepakatan Majlis Perundingan Kampung Sungai Traban telah memutuskan sumbangan derma tersebut diadakan sempena Majlis Hari Raya Aidiladha. Tujuan lain lagi ianya adalah untuk memupuk semangat keprihatinan penduduk kampung Sungai Traban sesama sendiri. Dan walaupun mereka yang menerima sumbangan berkemungkinan sudah menerima sumbangan daripada Jabatan Pembangunan Masyarakat dan Jabatan Majlis Ugama Islam Brunei, ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung dan juga penduduk yang lain amat prihatin akan kesusahan yang dirasai dan dialami oleh mereka yang kurang berkemampuan termasuk anak-anak yatim. Justru itu, Majlis Perundingan Kampung berkenaan sentiasa peka mendengar permasalahan penduduk kampung dan menyarankan agar penduduk yang lain saling bantu-membantu sesama yang lain dari segi apa jua yang termampu. Bagi menyerikan suasana acara diserikan dengan laungan dikir dari Muslimah Takmir Masjid Kampung Sungai Traban selepas solat fardu asar berjamaah.